Tafsir Al-Azhar karya Profesor Dr. Hamka, ayat 84 hingga ayat 90 dari surah Al-An'am, surah yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ وَأَيُّوبَ وَيُوسُفَ وَمُوسَى وَهَارُونَ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. Ayat 84. Dan telah kami kurniakan kepadanya Ishak dan Yakub. Semuanya telah kami beri petunjuk. Dah Nuh pun telah kami beri petunjuk sebelumnya. Dan dari anak cucunya ialah Daud dan Sulaiman dan Ayub dan Yusuf dan Musa dan Harun. Dan demikianlah kami memberi ganjaran kepada orang-orang yang berbuat kebajikan. وَزَكَرِيَّا وَيَحْيَى وَعِيسَى وَإِلْيَاسَ كُلٌّ مِّنَ الصَّالِحِينَ. Ayat 85. Dan Zakaria dan Yahya dan Isa dan Ilyas, semuanya adalah daripada orang-orang yang soleh. وَإِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَيُونُسَ وَلُوطًا وَكُلًّا فَضَّلْنَا عَلَى الْعَالَمِينَ. Ayat 86. Dan Ismail dan Ilyasa dan Yunus dan Lut, dan semuanya telah kami lebihkan daripada manusia-manusia yang lain. وَمِنْ آبَائِهِمْ وَذُرِّيَّاتِهِمْ وَإِخْوَانِهِمْ وَاجْتَبَيْنَاهُمْ وَهَدَيْنَاهُمْ إِلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Ayat 87. Dan juga sebahagian dari bapa-bapa mereka dan anak cucu mereka dan saudara-saudara mereka, dan telah kami pilih mereka dan telah kami beri petunjuk mereka kepada jalan yang lurus. ذَلِكَ هُدَى اللَّهِ يَهْدِي بِهِ مَن يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِطَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Ayat 88. Demikian itulah petunjuk Allah. Diberi tunjuknya dengan dia barang siapa yang dia kehendaki dari hamba-hambanya.
Dan jikalau mereka mempersekutukan, nescaya gugurlah dari mereka apa-apa pun yang mereka amalkan. أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين. Ayat 89. Mereka itulah orang-orang yang telah kami berikan kitab dan hukum dan nubuah. Dan jika tidak juga mau percaya mereka itu, maka sesungguhnya akan kami sediakan suatu kaum yang lain yang tiada akan mengingkarinya. أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. Ayat 90. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah, maka dengan petunjuk mereka itulah hendaknya engkau teladani dia. Katakanlah, tidaklah aku meminta upah kepada kamu. Ini tak lain hanyalah peringatan untuk seisi alam. Sebagaimana telah disebutkan pada ayat yang telah lalu, Allah yang maha bijaksana dan maha mengetahui mengangkat darjat orang yang dia kehendaki. Tetapi pada ayat yang akan kita bicarakan ini, kita disuruh juga berfikir bahawa kehendak Allah nak mengangkat martabat manusia itu bukanlah sebarang angkat saja pada diri orang yang akan diangkatnya itu. Setelah kita lihat, terdapat juga sebab-sebab buat dia diangkat. Yang terutama ialah kecerdasan, mengambil kesimpulan tentang adanya Allah yang kuasa setelah melihat bintang, bulan dan matahari dalam kalangan bangsanya sendiri yang menyembah benda-benda itu. Lalu menyatakan dengan tegas bahawa itu semuanya bukanlah Tuhan, sampai dia berani dibakar untuk menyatakan keyakinan itu. Itulah yang menyebabkan darajatnya diangkat. Dan darajat itu diangkat bukan sehingga itu saja, bahkan dialah seorang rasul yang dengan tegas berani dan berjuang buat menegakkan tauhid di antara bangsa-bangsa benak besar yang pada ketika itu menyembah berhala, menyembah binatang-binatang, bulan, matahari dan raja-raja. Baik di Kaldan ataupun di Mesir atau di tanah Kanan, dan pergi membuka negeri baru iaitu Mekah dan mendirikan Kaabah untuk pusat penyembahan kepada Allah yang satu. Dan ajarannya inilah yang disambung dan disebarkan oleh anak cucunya di belakang hari, baik dari rasul dari Bani Ismail, dipanjangkan keturunan beliau dan diangkat pula rasul-rasul pada anak cucunya. Dan telah kami kurniakan kepadanya Ishak dan Yakub. Pangkal ayat 48. Dapatlah kita rasakan betapa besarnya makna yang terkandung dalam pangkal ayat ini. Disebutkan bahawa puteranya Ishak dan cucunya Yakub adalah kurnia Allah kepadanya.
Sebab mereka pun di waktu usianya 88 tahun telah ada putera yang pertama, Ismail. Belumlah terobat penuh harapannya. Dia masih mengharapkan agar mendapat anak lagi. Tetapi diri sudah tua dan isteri pun mandul. Harapan tinggal harapan, dan dia pun tidak menyebut-nyebut itu kerana dia insaf bahawa itu sukar akan kejadian. Tetapi kerana Allah sangat menghargai jasa dan keikhlasannya, tiba-tiba setelah umur beliau mencapai 112 tahun dan isterinya Sarah berusia 99 tahun, diutus Allah lah beberapa malaikat menyampaikan berita bahawa beliau dikaruniakan lagi seorang anak laki-laki, sehingga Sarah isterinya yang telah tua dan mandul itu tercengang dan terkejut sampai ditampaknya mukanya sendiri ketika mendengar berita itu. Bagaimana mungkin suaminya yang sudah tua dan aku pun mandul pula? Lihat surah 51 Az-Zariyat ayat 29. Maka kelahiran Ishak di saatnya itu, di saat setuanya itu adalah berita gembira yang amat mengejutkan dan mengharukan. Kemudian itu, di waktu dia masih hidup juga, telah diterangkan kepadanya bahawa dia akan menurunkan keturunan yang besar. Di belakang Ishak itu akan ada cucu-cucu yang bernama Yakub. Dan Yakub inilah kelak yang akan berkembang biak laksana pasir di pantai layaknya. Maka ketika Ibrahim akan menutup mata dalam usia 180 tahun, hatinya telah senang dan merasa bahagia kerana keturunannya tidak akan putus lagi selamanya. Lalu lanjutan firman Allah, semuanya telah kami beri petunjuk, iaitu masing-masing Ishak dan juga puteranya Yakub, keduanya sama-sama diangkat Allah menjadi rasulnya. Dan Nuh pun telah kami beri petunjuk sebelumnya. Di sini sengaja Allah menyebut Nuh terlebih dahulu, sesudah Allah bersabda tentang anak cucu beliau Ishak dan Yakub itu, sebelum meneruskan kepada anak cucu beliau yang akan panjang berderet ke bawah. Diingatkan terlebih dahulu dari turunan mana beliau. Dinyatakanlah di sini bahawa dia adalah keturunan Nuh, dan Nabi Nuh itu pun telah mendapat petunjuk Allah juga sebelumnya. Sebab itu, bukan saja Ibrahim menurunkan orang-orang yang mulia, dia sendiri pun dari darah keturunan orang yang mulia, iaitu Nabi Nuh. Kemudian itu baru Allah meneruskan siapa-siapa orang-orang yang mulia yang telah diturunkan oleh Ibrahim. Dan dari anak-anak cucu itu ialah Daud dan Sulaiman dan Ayub dan Yusuf dan Musa dan Harun. Dalam ayat ini Allah mengemukakan 6 nama dari rasulnya yang besar, keturunan Ibrahim. 6 nama dengan 3 macam corak kebesaran. Daud dan Sulaiman dan keturunan Ibrahim yang di samping menjadi rasul, diberi pula nikmat keduniaan, iaitu menjadi raja-raja besar. Kemudian itu dikemukakan pula 2 nama, iaitu Ayub dan Yusuf. Perasaan kedua rasul ini lain lagi. Ayub dahulunya seorang besar kerajaan, pernah menjadi amir, lalu ditimpa sakit dan jatuh melarat beberapa lamanya, namun dia teguh menerima percubaan yang pahit itu sampai terlepas dengan selamat. Sebab itu, maka Ayub mulanya berkedudukan senang, kemudian melarat dan kemudian sembuh. Tetapi Yusuf dari kecil melarat, dicampakkan saudara-saudaranya masuk sumur, terjual jadi budak di Mesir, kemudian dimasukkan ke dalam penjara selama 7 tahun, lalu dikeluarkan buat menjadi menteri besar dan bendahara kerajaan. Namun sabarnya di waktu sengsara sama juga dengan kesabaran Ayub. Adapun Musa dan Harun lain lagi. Kedua keturunan Ibrahim ini ditakdirkan menjadi pejuang menentang kezaliman Fir'aun, bukan menjadi raja sebagai Daud dan Sulaiman, tetapi musuh kerajaan. Namun meskipun terdapat 3 macam corak nasib yang dihadapi oleh ke-6 orang yang mulia ini, mereka semuanya telah melakukan tugasnya dengan baik. Daud dan Sulaiman menjadi raja-raja besar.
adalah meninggalkan pesaka sebuah kerajaan yang adil. Kemelaratan Ayub setelah merasai kesenangan sebelumnya tidak mengubah akan hidupnya yang jujur, sehingga seketika lepas dari bahaya didapatinya, keturunannya telah berlipat ganda sebagai anugerah Allah. Yusuf yang bertahun-tahun tercerai dari ibu bapa, kemudian bertemu kembali dalam suasana yang bahagia. Musa dan Harun tidak jadi raja dan tidak jadi menteri, tetapi menyeberangkan suatu kaum dan dari perbudakan. Mereka sendiri tidak merasai nikmatnya, tetapi anak cucu mereka lah yang mengutip hasil usaha beliau berdua di antara Daud dan Sulaiman sendiri. Dan demikianlah kami beri ganjaran kepada orang-orang yang berbuat kebajikan. Ujung ayat 84. Dalam 6 rasul utama itu terdapat pula 6 tugas hidup. Daud, pembangun kerajaan Israel yang besar. Sulaiman, penerima pesaka ayahnya. Ayub, turun dari jabatan jadi amir, melarat dan sakit tapi bangkit kembali. Tugasnya pun berjalan dengan lancar. Bahkan setelah dia sembuh dari sakit, tambah gilang gemilanglah perjuangannya. Yusuf telah melaksanakan tugas menjadi menteri besar lebih dari 15 tahun lamanya dengan hasil yang terpuji. Musa telah berhasil memimpin kaumnya dan Harun pun telah berhasil baik membantu adiknya. Semuanya diberi ganjaran yang setimpal oleh Allah kerana kebajikan yang telah mereka lakukan. Dan Zakaria dan Yahya dan Isa dan Ilyas, semuanya adalah beberapa orang yang soleh. Ayat 85 disebut 4 rasul keturunan Ibrahim juga yang tertonjol kerana kesalihan hidup mereka. Mereka bukan raja-raja sebagai Daud dan Sulaiman, bukan amir dan menteri besar sebagai Ayub dan Yusuf, bukan pula menentang keras kuasaan zalim Raja Fir'aun sebagai yang dilakukan oleh Musa dan Harun, tetapi 4 rasul yang terkenal kerana soleh di tengah-tengah kebobrokan masyarakat. Zakaria, ayah dari Yahya, rasul tua yang jujur dan mulia. Yahya adalah putranya yang dari masih kecil sudah diberi jabatan nabi dan rasul, hingga dalam kemelaratan berbaju bulu menyerukan kaumnya agar kembali ke jalan yang benar. Kedua rasul itu mati terbunuh kerana fitnah dari kaum mereka sendiri. Isa Al-Masih, anak dari gadis suci yang soleh pula, yang tidak terikat hati beliau kepada kemegahan dunia, jadi contoh dari hidup yang zuhud. Ilyas pun demikian pula, yang di dalam bahasa Ibrani nama itu diberi Ilia, masyhur pula soleh dan zuhudnya. Lihat kelak keterangan tentang dia dalam surah Maryam. Dan Ismail dan Ilyasa dan Yunus dan Lut, dan semuanya telah kami lebihkan daripada manusia-manusia yang lain. Ayat 86. Rasul-rasul ini diistimewakan lagi menyebutkan mereka kerana bukan sebangsa orang yang diberi kerajaan atau kementerian, dan bukan pula yang menolak sama sekali sebagai rasul-rasul taraf kedua itu, melainkan orang-orang yang mulia dan berjuang di lapangan mereka sendiri-sendiri, menjadi pemimpin dari kaum mereka, sebagai Ismail yang ditentukan memimpin Arab Jurhum, dan kemudian menurunkan Arab Mustaribah Ilyasa yang meneruskan pimpinan Bani Israel sesudah Ilyas dan Yunus yang memimpin 100,000 kaumnya orang Niniwa sampai menempuh kepahitan di telan ikan, dan Lut yang menghadapi kemungkaran perbuatan kaumnya. Lebih tinggi martabat kedudukan mereka dari orang banyak itu sebab ketinggian pribadi mereka lantaran nubuat. Perbicaraan ini adalah di sekitar Ibrahim dengan darajat yang telah diberikan Allah kepadanya.
Sebab itu kita melihat hikmat-hikmat ilahi dalam mengemukakan nama-nama rasul-rasul yang ada hubungan dengan diri beliau. Mula-mula disebutkan nama Ishak dan Yakub, sebab keduanya akan menurun keturunan beliau yang besar. Tetapi sebelum diteruskan, Allah memperingatkan lebih dahulu Nuh, sebab Ibrahim adalah turunan dari Nuh. Anaknya yang bernama Ismail diletakkan agak di belakang, sebab taraf kedudukannya pun lain sendiri. Dia membentuk suatu keturunan besar lagi, yang kemudian menjadi bangsa Arab dan membela Kaabah dan menurunkan Nabi Muhammad SAW. Dan di penutup disebutkan lagi nama Nabi Lut. Meskipun beliau bukan keturunan Ibrahim, namun dia adalah seketurunan dengan Ibrahim, sebab dia anak dari saudara Ibrahim. Meskipun dia bukan anaknya, tetapi Lut adalah muridnya sezaman dengan dia dan mengakui dan percaya akan ajaran Ibrahim, lalu menjalankannya dalam negerinya, dan dia sendiri mengakui beriman kepadanya. Lihat surah Al-Ankabut, surah 29 ayat 26. Malahan demikian cinta dan kasih sayangnya Ibrahim kepadanya, sampai seketika malaikat datang kepada beliau menyatakan bahawa dia diperintah Allah buat menghancurkan negeri Sodom dan Gomorrah, negeri tempat Nabi Lut bertugas. Ibrahim telah menyatakan kecemasan kerana kasih cintanya kepada kemenakannya itu, sampai dia katakan, di sana ada Lut, dan sampai malaikat menjamin bahawa Lut dan ahlinya yang beriman akan diselamatkan, hanya isterinya yang akan turut dibinasakan. Kisah perjuangan rasul-rasul itu terurai lagi pada surat-surat yang lain, dan di sini tersebut nama dari 17 rasul menjadi 18 rasul dengan Ibrahim sendiri, dan jumlahnya dengan nama-nama pada surah-surah yang lain menjadilah 25 orang, termasuk di dalamnya Adam dan Idris, Zulkifli, Shu'aib, Hud, Saleh, dan Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Dan juga sebahagian dari bapa-bapa mereka dan anak-anak cucu mereka dan saudara-saudara mereka. Pangkal ayat 87. Artinya bahawa di sekeliling rasul dan nabi-nabi itu ada juga sebahagian dari bapa-bapa mereka atau anak-anak mereka itu saudara-saudara mereka yang menyokong dan membantu mereka dengan setia, percaya dan turut berkorban. Dengan ayat ini Allah memberikan penghargaannya kepada orang-orang yang namanya tidak terkenal tetapi mereka penting kerana mereka banyak membantu. Di sini Allah tidak menyebut keluarga mereka sendiri yang menjadi penentang rasul-rasul itu, melainkan menghargai mana yang berjasa. Dengan kata sebahagian dapatlah hal itu dimaklumi. Kita pun maklum bahawasanya seorang besar di samping ditentang oleh yang memusuhinya, namun pasti ada pembela yang menimbulkan penawar dalam hatinya. Dan telah kami pilih mereka telah kami beri petunjuk mereka kepada jalan yang lurus. Ujung ayat 87. Rasul-rasul itu adalah orang pilihan belaka, ibarat sekelompok buah-buahan yang manis, dan ada juga yang masih muda, lalu dipilih mana yang lebih manis dan lebih subur, itulah yang diambil. Demikianlah rasul-rasul itu dipilih Allah, melimpahkan kurnianya dan menampung wahyunya. Setelah pilihan itu jatuh kepada mereka, diberikanlah kepada mereka petunjuk, iaitu wahyu-wahyu, sehingga dapatlah mereka menempuh jalan lurus yang telah digariskan oleh Allah. Demikian itulah petunjuk Allah. Diberi tunjuknya dengan dia barang siapa yang dia kehendaki dari hamba-hambanya. Pangkal ayat 88. Sebagai penguat lagi dari ayat 83 di atas tadi, iaitu bahawa Allah mengangkat darjat barang siapa yang dia kehendaki. Manusia diangkat menjadi rasul, diberi petunjuk dan wahyu ialah atas kehendak Allah semata-mata. Demikian juga manusia yang lain dalam tarafnya masing-masing. Meskipun tidak diangkat menjadi nabi atau rasul, tidak diberi wahyu, namun Allah pun akan memberi petunjuk
dengan membukakan hatinya menerima kebenaran, menjadi pengikut para rasul, menegakkan agama, menjadi raja yang adil sebagai Daud dan Sulaiman, menjadi menteri sebagai Yusuf atau menjadi pemimpin sebagai Musa. Semuanya dapat juga diberi petunjuk oleh Allah. Dan jikalau mereka kalau mereka kembali mempersekutukan yang lain dengan Allah, nescaya gugurlah dari mereka apa-apa yang mereka amalkan. Hujung ayat 88. Di sini diterangkan hukum yang tegas dari Allah, bahawa rasul-rasul itu adalah orang-orang pilihan dan menyambut pilihan itu dengan penuh taat. Tidak pernah mereka menggencong atau menyeleweng dari jalan tauhid walaupun sebelah rambut. Dan kalau mereka keluar dari garis tauhid itu lalu mempersekutukan yang lain dengan Allah, walaupun mereka tadinya telah terpilih, segala perjuangan dan usaha mereka akan gugur, habis percuma. Malahan ada hadis menerangkan bahawa seketika pohon kayu tempat Nabi Zakaria bersembunyi telah digergajikan oleh prajurit raja kerana membunuhnya. Sesampai gergaji itu di kepala beliau merintih kesakitan. Di saat itu juga Jibril datang menegur agar jangan mengaduh, jangan merintih, sebab kalau dia menunjukkan kelemahan di saat itu akan gugurlah amalan-amalannya. Maka tegaklah beliau menahan sakit sampai badan beliau belah dua dengan tidak mengaduh. Lebih terkenal lagi kisah Nabi Yunus yang terpaksa dimasukkan ke dalam perut ikan beberapa hari lamanya kerana beliau merajuk kerana kufur kaumnya. Sehingga kalau bukanlah beliau seorang yang tetap mengucapkan tasbih kepada Allah, artinya kembali ingat kepada Allah dan mohon ampun, nescaya sampai hari kiamat dia akan tetap dalam perut ikan itu. Lihat surat Asy-Syafat, surah 37 ayat 143. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Itulah doa Nabi Yunus. Malahan Nabi Yusuf menurut ahli-ahli tafsir yang muktamad tertahan dalam penjara. Dilupakan orang, tidak diperiksa perkaranya sampai 7 tahun, ialah kerana seketika pegawai raja yang ditakbirkannya mimpinya akan keluar lebih dahulu. Dia berpesan agar diingatkan nasibnya itu kepada tuannya, iaitu raja itu. Artinya dia masih berpengharapan kepada tuannya pegawai itu, bukan kepada Tuhannya sendiri. Dan tersebut juga dalam tafsir bahawa Bani Israel telah disesatkan oleh Samiri sampai menyembah Ijil, ialah kerana seketika Musa akan pergi menghadap Tuhan di lembah Turwa yang suci itu, dia telah mempertaruhkan umatnya kepada Harun saudaranya, bukan kepada Allah langsung. Sebab itu maka terpujilah Hajar yang sedang hamil mengandung Ismail, sedang Ibrahim akan berangkat meninggalkannya. Hajar bertanya kepada suaminya, dengan siapa aku akan engkau tinggalkan? Ibrahim menjawab, dengan Allah. Mendengar itu maka dengan rasa puas Hajar menjawab, kalau begitu berangkatlah. Oleh sebab itu, sebagai Muslim, kita tolaklah sekeras-kerasnya apa yang ditulis dalam kitab Perjanjian Lama yang dinamai oleh orang Yahudi dan Nasrani, Taurat, yang menerangkan bahawa Nabi Sulaiman di hari tuanya kerana menegang hati bini-bininya yang banyak itu telah menyembah berhala. Lihat kitab Raja yang pertama pasal 2 ayat 4 hingga ayat 10. Sebab kalau benar demikian, mulai dia menyembah berhala itu, gugurlah segala amalan Sulaiman dan menjadi kafirlah dia. A'udzubillah. Mereka itulah orang-orang yang telah kami berikan kitab dan hukum dan nubuwah. Pangkal ayat 89. Mereka itu yang tersebut di atas tadi, 17 orang banyaknya ditambah dengan Ibrahim menjadi 18 orang, telah diberi ahli kitab, telah diberi Allah kitab,
iaitu wahyu, sampai menjadi beberapa kitab, iaitu Taurat, Injil dan Zabur dan Syuhuf. Ada yang masih tercatat dan ada yang telah hilang. Aslinya tidak bertemu lagi, tetapi isi semuanya hanya satu, iaitu ajaran Tauhid. Dan mereka itu pun diberi hukum, iaitu kecerdasan sehingga sanggup membedakan yang benar dengan yang salah dan menurunkan hukum itu dengan seadil-adilnya sebagaimana dilakukan selalu oleh Daud dan Sulaiman. Dan semuanya diberi pangkat nubuat, iaitu kenabian. Kata ahli tafsir bahawasanya seorang yang akan diangkat menjadi rasul dan nabi dari mulai mudanya telah diberi kesanggupan menghukum, artinya kecerdasan akal menentukan buruk dan baik. Dan ada juga yang dari kecil telah diangkat menjadi rasul sekali, iaitu Yahya dan Isa Al-Masih. Yang lain-lain termasuk Nabi kita Nabi Muhammad SAW diresmikan diberi nubuat setelah usia 40 tahun. Itu sebab maka dalam ayat ini nubuat disebut di belakang. Dan jika tidak mau percaya mereka itu, maka sesungguhnya akan kami sediakan suatu kaum yang lain yang tidak akan mengingkari. Ujung ayat 89. Setelah Allah menerangkan silsilah keturunan Ibrahim, sedang Ibrahim itu adalah diakui sendiri oleh musyrikin Mekah itu adalah nenek moyang mereka, sekarang bagaimana lagi sikap mereka? Mereka sudah diberitahu bahawa agama itu bukan bikinan sekarang, bukan hanya kehendak kemauan Muhammad SAW, tetapi suatu rantai bersambung dari perintah Allah yang dibawa oleh beberapa rasul dengan tujuan yang satu saja, iaitu beribadat kepada Allah, tidak mempersekutukan. Sekarang terserahlah kepada mereka, sebab pekerjaan nubuat itu akan terus. Kalau mereka mau menerima, nescaya akan mereka terimalah faedahnya bagi kebahagiaan mereka sendiri. Tetapi kalau mereka masih enggan, maka Allah telah menyerahkannya kepada yang lain yang tidak kafir, tidak membantah, tidak menolak akan kebenaran itu. Siapakah orang-orang itu? Itulah sahabat-sahabat Rasulullah yang setia itu, dan sekalian orang yang beriman kepadanya. Itulah orang-orang muhajirin yang bersedia meninggalkan kampung halamannya kerana membela Allah dan Rasul. Dan itulah Ansar yang telah membentangkan tikar negerinya menyambut Islam. Terutama orang Ansar itulah yang telah diserahi Allah. Mereka tidak kafir dengan dia. Mereka terima dengan sepenuh hati dan bersedia berkorban buat itu. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Pangkal ayat 90. Kembali sekarang kepada pangkal kata di ayat-ayat yang telah lalu, iaitu menyebutkan rasul-rasul yang 18 orang. Mereka itulah rasul-rasul Allah yang telah diberi petunjuk oleh Allah. Maka dengan petunjuk mereka itulah hendaknya mereka teladani dia. Mereka telah berjalan terlebih dahulu. Jejak yang mereka lalui telah tinggal kesannya pada kami, sehingga engkau tinggal melanjutkannya saja lagi perjalanan itu dan berjalan di atasnya, wahai utusanku. Dan senangkanlah hatimu, kerana pekerjaanmu itu adalah menyambung usaha mereka. Contohnya rasa jujur yang ada pada Nuh dan Ibrahim dan keluarga Daud. Teladanilah sabar dari Yusuf, Ayub dan Ismail. Contohlah dari Zakaria dan Yahya dan Isa dan Ilyas, daripada Kana'ah dan Zuhud. Contoh dari Musa, kegagahan, perkasaan dan tabah hati bersama Harun. Katakanlah, tidaklah aku meminta upah kepada kamu. Ini tidak lain hanyalah peringatan untuk seisi alam. Ujung ayat 90. Kalimat ini sebagai penutup ayat untuk menyumbat perasaan mereka yang kafir itu, yang tiap-tiap mendengar nasihat dan pengajaran lalu mengukurnya dengan harta.
Kebanyakan mereka menyangka bahawa Muhammad mengerjakan pekerjaan ini berpayah lelah siang dan malam, tidak mengenal bosan sampai perniagaannya sendiri terhenti. Padahal dahulu dia seorang perdagang yang termasuk mampu. Mereka menyangka tentu Muhammad ini dengan pekerjaannya payah ini dia mengharapkan upah. Inilah yang disuruh sumbat dan disuruh jelaskan. Bukan, aku bukan minta upah. Ini adalah soal peringatan buat keselamatan dirimu sendiri, bukan soal upah. Upahku tak usah kalian fikirkan, sebab upahku sudah ada di sisi Allah. Kamu yang menurutkan ajaranku saja sudahlah menjadi upah bagiku. Ini adalah untuk keselamatan dirimu sendiri dan keselamatan manusia seisi alam. Ini tugasku dari Allah, bukan dari kamu. Sebab itu upahku telah sedia dari Allah. Sebab tu upahku telah sedia dari Allah. Sebab tu upahku telah sedia dari Allah. Di sini pun diperlihatkan bahawa orang-orang yang telah memperhambakan diri kepada benda dan memuja benda demikian kasar budinya sehingga soal-soal iman, akhlak dan budi dan kerohanian hendak mereka nilai dengan benda juga. Laksana seorang yang kasar budinya lepas dari sekolah tinggi. Di waktu dia bersekolah, kerana dia miskin, wang sekolahnya dibantu oleh orang sekampungnya. Kemudian setelah dia tamat, dia pun pulang ke kampung. Maka timbullah perselisihannya dengan orang kampung itu dalam soal-soal kecil. Maka orang kampung berkata, ingatlah doktor, kami ini dengan susah payah membantu tuan dahulunya. Hingga sekarang kamu sebegini. Dengan sombong dia menjawab, berapa kerugian kalian? Saya sanggup menggantinya. Tidak doktor, ini hutang budi, bukan hutang emas. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim, wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim.